Assalamualaikum ala syarafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaq wa anta khairul fatihin. La tudrikul absar wa hudrikul absar. La tudrikul absar wa absar wa latiful khabir. Innal lazina amanu wa amilu salihati saja'alu lahum rahman huda. Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alil azim. Test. Kata orang jumpa barulah tentu. Kau tak tentu. Kita baca hari ini sabda Rasulullah SAW pada muka surat 399, iaitu 10 tahapan untuk menjadi mukmin sejati. 10 tahap untuk menjadi mukmin sejati. Qala sallallahu alaihi wasallam, la yakunul abdu fis sama'i wala fil ardi mu'minan hatta yakuna wusulan. Kata Rasulullah SAW, tidak jadi seseorang hamba itu sama ada di langit ataupun di bumi, hamba di langit ataupun hamba di bumi ini, hatta yakuna wusulan, melainkan dia mukmin sejati itu sampai wusul dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita bercakap masalah wusul ni, dia masalah tasawuf, tuan. Masalah tasawuf. Wusul ni maknanya sampai hadrat Allah Subhanahu wa taala itu bermaksud dalam amal ibadah dan kehidupan kita itu hanya Allah. Ramai juga orang ibadah bulan puasa ni, tuan. Ha, elok pula dia. Dia pakai dua ke pakai satu ni, imam? Ha, imam ada dua. Dah lama tak datang, macam-macam dengan mic pun jadi masalah. Sebab kadang-kadang kita jadi ahli ibadah tapi tak usul, tak sampai. Kerana apa? Kita ambil manfaat daripada ibadah kita. Maknanya kita ambil manfaat duniawi daripada ibadah kita. Saya romantik macam ni, tuan-tuan, ya. Kalau tuan-tuan kasi tidur, tuan-tuan tidurlah, ya. Maknanya seorang hamba tu tidak menjadi mukmin hakiki melainkan wusul. Apa makna wusul? Antaranya ialah kita ibadah hanya kerana Allah. Kita ni hidup kita hanya kerana Allah. Dan itu, yang itu kita baca dalam doa iftitah tu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tapi kadang-kadang ibadah kita itu terselit manfaat duniawi yang kita harapkan. Harap tu satu hal yang kita hendakkan daripada amal ibadah itu. Macam orang sekarang ni puasa. Memang Nabi sebut, sumu tasihu. Berpuasalah, kamu akan sihat. Itu Nabi sebut memang betul. Tapi kita bukan puasa sebab sihat. Ada beza tu. Kita bukan puasa tu sebab sihat, tak. Kita puasa ni kerana Allah. Natijahnya Allah bagi sihat bagi yang dikehendakinya. Kan? Ada juga orang puasa, tuan, tak sihat-sihat pun. Jadi ibadah itu tak boleh antara lainnya adalah untuk manfaat duniawi. Selalu saya sebut jangan solat duha, betul. Siapa solat duha, Allah buka pintu rezeki di langit, di bumi, yang jauh dekat, yang dekat apa didapati, yang di bumi dikeluarkan, yang di langit diturunkan, ya. Tapi bukan tu matlamat solat duha. Kalau itu matlamat solat duha, rezeki orang tasawuf, kemungkinan tuan-tuan datang didatangi penyakit riak. Itu adalah janji Allah Ta'ala, pasti Allah kabul, tak perlu tuntut yang tu. Cuma kita sedar dan faham antara kelebihan solat duha ialah turun rezeki itu, ya. Tapi jangan tuan-tuan solat duha 10 rakaat, 8 rakaat, 12 rakaat, tuan-tuan, kan? Tapi tujuannya nak dapat rezeki. Macam orang datang jumpa kita. Ataupun, yalah, bagi contoh suami isteri kan, marah orang tuan, eh. Sensitif. Orang jumpa kita, dia kata, Ustaz Zaidi, saya sebenarnya, saya sayang betul dengan Ustaz Zaidi ni. Kan? Rupanya dia nak buah pisang saya, tuan-tuan. Kat rumah saya banyak pokok pisang. Jadi,
dia sayang saya tu sebab ada pokok pisang tu, ada buah pisangnya. Jadi bila dia sayang saya tu sekarang, dia datang rumah, selalu datang rumah. Jadi ada je pisang masak, saya bagi dia. Ada pisang masak, saya bagi dia. Sehinggalah satu hari, tak ada pisang lagi. Agak-agak dia datang tuan-tuan. Ha, jadi saya pun fahamlah yang dia kata dia sayang saya tu bukan sebab saya. Sebab apa tuan-tuan? Pisang yang ada kat rumah saya. Faham tak tuan-tuan? Orang 9 memang payah faham tuan-tuan. Orang 9. Okey. Usul sampai kepada Allah Taala. Sebab usul ni nanti bukan saja segi perasaan. Bahkan usulnya kita nanti di alam akhirat besok, usul jumpa Allah Taala. Di akhirat besok nikmat paling besar ialah bertemu Allah Subhanahu Taala. Ha. Tuan-tuan. Kau tuan-tuan nak jumpa siapa? Jumpa orang rumah lagi? Tak payah tuan-tuan. Ada isteri kata, besok saya kalau boleh nak jumpa abang lagi akhirat. Ya, tuan. Itu Allah Ta'ala susul lah besok. Kan? Dan tak, yang wanita ni, dia peminat Helame dulu kan? Dulu. Dia peminat Dahlan Zainuddin. Kalau tak percaya, cuba tengok kat dinding rumah dia mungkin. Poster URTV tu. Yang tengah-tengah tu. Dahlan Zainuddin, Helame, apa, DJ Def. Apa DJ apa lagi. Kat dunia ni memang tak ada harapan, tapi kalau kalian semua tu masuk syurga, mungkin itulah jodohnya, mana kita tahu. Ya. Ha. Yang tuan-tuan yang ada kat sini ni yang jadi suami kat dunia ni belum tentu lagi. Itu serah pada Allah Taala. So kita akan sampai pada Allah Taala pada hari itu. Hari yang amat membahagiakan ialah hari bertemu Allah. Kalau kita di dunia ni melihat tulisan khat yang cantik, tulisan khat Quran cantik, kalau andailah diberi peluang bertemu dengan penulisnya, kan, kita pun rasa syok tak? Nak siap buku autograf zaman dulu lah. Dia minta tanda tangan. Betul kan tuan? Ini kanlah bertemu dengan Allah yang mencipta sekalian alam dengan detailnya. Dia kalau kita fikir-fikir tentang alam ni tuan, usul kita sampai pula Allah Ta'ala. Syaratnya berpandukan Quran, berpandukan hadis, sampai kita pula Allah Ta'ala. Hebatnya ciptaan Allah Subhanahu Ta'ala itu, kalau kita tengok detail-detail dan dalam kan. Tapi kita tak mikir. Cuba tuan-tuan ambil lalat seekor. Ambil lalat seekor, tuan-tuan tengok tu betul. Lalat je kot. Tapi kalau tuan-tuan tengok ciptaan lalat tuan-tuan, ai tak boleh lawan. Siapa nak lawan? Siapa nak cipta lalat? Hebatnya. Sehinggakan Nabi SAW sebut, siapa yang keluar daripada matanya setitik air mata sebesar kepala lalat. Tuan-tuan, Allah Ta'ala akan halang matanya daripada dibakar api neraka. Kenapa Nabi sebut kepala lalat tu? Mesti ada istimewa ke situ. Kan? Nah, maknanya hebatnya kejadian dan ciptaan Allah. Maka dah tentulah kita rindu, rasa berhajat sangat nak jumpa pencipta yang hebat-hebat ni. Kan? Kalau tuan-tuan dengar seorang yang menyanyi, sedap suara dia. Kalau kita tengok filem-filem lama lah, raja dia rajin memburu kan tuan kan? Sebab dia hormon testosteron dia tinggi kan? Hormon jantan dia tinggi. Dia kira nak bunuh orang je kerja dia. Tak bunuh orang, bunuh kuda, rusa, kijang. Memang macam tu. Pahlawan-pahlawan zaman dulu. Kan kalau kita tengok dalam cerita tu kan, tudung periuk ke apa situ. Dia dengar tudung periuk nyanyi, tudung periuk. Kan? Langsung berhajat nak jumpa pemilik suara, betul tak? Tuan-tuan ni macam tak faham. Takkanlah kita dah tengok ciptaan alam yang begini cantik tuan-tuan, yang sebahagiannya belum lagi kita terokai. Kita belum tengok di yang dalam laut tu. Kan sebahagian bila kita ni berenang pun tak pandai. Ni kan nak masuk laut. Tapi yang dalam laut tu kalau kita tengok kan, dalam video ke, Allah cantiknya tuan-tuan. Dia tak ada berajat ke nak jumpa dia, yang mencipta cantik-cantik ni tadi. Cuba kita suluh-suluh sikit lagi kita ni.
kalau kita tak berhajat nak jumpa macam tu, menunjukkan bahawa kita ni memang kita sendiri buat benda cantik dah. Satu, kita tak berhajat jumpa orang yang buat benda cantik ni. Kita sendiri pakar dah, sebab tu kita tak berhajat nak jumpa yang mencipta yang hebat ni. Itu menunjuk apa tuan? Besarnya diri kita. Orang yang tak berhajat nak jumpa Allah ni, orang yang besarkan diri dia tuan. Jadi kita ni yang nak jumpa Allah Ta'ala ni, orang yang merendahkan dirinya, yang tahu dia fakir, dia hakir, dia miskin, dia tak ada apa. Yang kita selalu sebut, inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Kami ni milik Allah Ta'ala dan kepadanya kami akan dikembalikan, kepada pemiliknya, Rabbul Alamin. Jadi yang pertama, tuan-tuan belajar-belajarlah. Sini ramai tu guru, syekh pun ramai. Tuan-tuan belajarlah. Supaya apa? Supaya kita tak besar diri, rasa hakir, rasa miskin, rasa fakir. Sebab tu kita nak kembali kepada pemilik kita. Jadi kalau kembali kepada pemilik ni, sesuatu yang membahagiakan lah. Macam balik kampung. Jadi sekarang ni betulkan ibadat kita. Segi hukum fiqh selesai dah. Alhamdulillah, semua orang sembahyang dengan kaedah yang betul. Kok silap sikit-sikit tu tak menjejaskan solatnya. Semua orang berpuasa dengan betul. Kok hilang pahala tu cerita lain. Tapi segi hukum syaraknya betul balkedah. Tapi sampai tak? Payah nak cakap tuan-tuan eh. Payah. Jadi kita masing-masing baiki. Saya pun sama tuan-tuan. Kadang-kadang orang Islam ni jauh lagi tuan-tuan eh. Jauh lagi. Susah dia nak faham. Patutlah Nabi Musa, Nabi Khidir tu, bila bertemu, nampak dalam ilmu Nabi Khidir. Sebab Nabi Khidir dia tengok tu maksud ujung tu. Apa natijah daripada perbuatan tu. Kan sebab tu dia bocornya sampan orang tu. Kita yang zahir ni tengok, apa hal pula ni? Pergi bocor sampan orang, orang tu dah lah miskin. Pergi bocor pula. Faham tuan? Macam boikot lah juga. Sensitif. Tapi itulah. Tuan-tuan payah nak faham. Kan? Pergi bocor sampan kawan tu, sedangkan kawan tu orang miskin. Rupa di belakang sana tu ada. Ada raja yang zalim. Yang merampas milik orang-orang ni. Akhir tu orang pergi nangkap ikan, buat balik ikannya tuan, apa pun tak dapat. Faham tuan? Itu dipanggil di boikotnya pada zaman tu. Payah nak faham. Tak ada jiwa kita ni tuan eh. Sebab tu kita kena faham sikit belajar ni. Kita kena faham sikit. Elaborate tu biar betul sikit. Sampai orang cerca Tuhan kita. Kan? Bukan dia baru 2 hari duduk Malaysia. Ya tak? Tak boleh lah macam tu. Kita pun tak pernah tulis eh. Kat stukin gambar Tuhan dia. Tu kan? Ada tuan-tuan tulis kat tempat kaki tuan gambar monyet? Ada kan? Kita tak buat kerja macam tu. Orang Melayu ni orang paling special. Bahkan kajian-kajian dia buat bahasa paling tua kat dunia ni, rupanya bahasa rantau ni. Patutlah di Asia Kepulauan Melayu ni tuan-tuan. Kita tu nama bahasa Melayu. Tapi kalau orang Mendiling jumpa orang Banjar, mungkin faham lagi. Orang Melayu jumpa orang Mendiling, dia bantai cakap Mendiling tuan-tuan, memang habislah kita tuan-tuan, melopong lah kita. Padahal rumpun Melayu. Jawa jumpa kita, habis. Oh, tak payah Jawa lah tuan. Kena bahasa orang Kedah dengan Negeri Sembilan. Hang apa. Kau hal, kau faham. Dia pun tak faham, kita pun tak faham. Hebat tuan tahu Kepulauan Melayu ni. Sepulau je tu tuan. Tapi dia punya dialek dia tu macam bahasa lain. Oh, Melayu ni hebat tuan. Kita tak sedari. Bila baca-baca, rupa antara bahasa paling tua adalah bahasa Kepulauan Melayu ni. Okey. Jadi, beramallah sehingga wusul. Jadilah mukmin sehingga sampai kita kepada Allah Subhanahu
wa ta'ala. Apa yang kita ada di dunia sekarang ni, umpama kita pelakon, maka tuan-tuan berlakonlah dengan sebaik-baiknya. Kadang kita berlakon jadi isteri, kita berlakon jadi suami, kita berlakon jadi anak, kita berlakon jadi ketua. Apabila tuan-tuan berlakon, berlakonlah dengan sungguh-sungguh. Habis pengarah dia kata cut, habis kita punya karakter, kita punya apa, watak kita tu, betul tak? Ha, itulah contohnya. Apabila Allah Ta'ala kata cut Zaidi, habis tuan-tuan. Habislah watak pengarah Jain, tak boleh kata apa. Besok cut lagi tuan-tuan, habis pengarah Jakim pula. Cut lagi tuan-tuan, habis. Cut, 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 cut. Habis nyawa. Jadi kita kena faham bahawa kita ni melakonkan watak-watak yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita punya director. Sementara kita diwatakkan tu, buatlah lakonan tu kerana director kita. Director suruh buat, director suruh buat. Jangan ikut P. Ramli, Samsudin, Aziz Hatta. Suruh berlakon lain, suruh apa lain disebutnya. Nasib baik director redha. Jadi kita kena faham itu. Jadi tak usahlah tuan-tuan nak pergi jauh sangat. Dengar-dengar sangat drama. Dengar-dengar cakap orang putih. Orang putih ni tuan-tuan, cara kita beramal dengan agama kita pun dia komplain. Saya kan sekarang duduk tempat tempat dasar tuan-tuan kan. Banyaklah. Semua treaty antarabangsa saya kena tengok tuan. Tak mainlah kundu-kundu lagi. Dulu kundu, podeh, palung tuan. Sekarang ni Geneva. Tak tahulah berapa hari saya duduk Malaysia lah kan. Dia semua dikomplain. Orang perempuan kenapa tak boleh nikah sendiri, nak kena ada wali. Dia suruh kita ubah tuan-tuan benda-benda. Orang putih ni. Kenapa orang perempuan diwajibkan khitan? Menjawab tuan-tuan, pening kepala menjawab untuk orang kapi tu. Tuan-tuan. Jadi kita dah macam tu keadaannya, kita berjuang lah setakat yang kita boleh. Jadi tuan-tuan pun sama. Kita ni hanya lakonan, pelakon saya kehidupan ni. Tak pergi jauh dah tu. Kalau kita jadi isteri, berlakonlah jadi isteri yang sempurna kerana Allah. Kalau kita jadi suami, berlakonlah sebagai watak suami yang sempurna kerana Allah. Adalah Allah Ta'ala uji. Sikit-sikit masing-masing, bahagian masing-masing. Redha lah, dah macam tu director suruh. Kan? Ikut je lah. Tuan-tuan faham ke tak faham, saya pun tak faham. Tapi itulah. Sebab kita bukan pemilik sebenar. Kalau Allah Ta'ala berikan kita anak, anak kita tak sebagaimana kita harapkan, sesungguhnya anak itu adalah apa yang diwatakkan oleh Allah Ta'ala. Jadi kita macam mana? Tengok je Allah Ta'ala tuan. Yelah, sebagai manusia memang kita tersinggung kan. Rasulullah SAW bila wafat anak-anaknya, sama juga, nangis juga. Betul kan? Tak ada dia buat korek sebab dia Nabi dan tak nangis. Tak ada, dia nangis tuan. Sebab harus Rasulullah SAW itu bersifat dengan sifat manusia. Kan, sifat harus Nabi kan? Sifat harus Nabi ialah bersifat dengan sifat manusia. Dia nangis, dia sakit, dia sedih, dia pun kena sihir juga. Boleh tuan? Jadi yang tuan-tuan semain terawih, selawat Nabi, orang komplain. Lobai, lobai. Dia nak bawa mazhab apa, kita pun tak faham. Mazhab dia juga. Dalam zaman-zaman orang selawat, dia lah ngetun tak payah. Kau tak nak buat, kau duduk untuk-untuk. Orang lain nak selawat, mana masalah dia? Siapa dia melarang? Tak ada satu hadis Nabi pun melarang orang selawat. Bahkan dalam hadis yang biasa kita baca, hadis sahih, apabila seorang lelaki itu ataupun seseorang itu mendengar orang menyebut nama Muhammad SAW, apa dia kena jawab? Sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Bilal menyebut
Allahumma salli ala Muhammad. Nah, takkan kita untuk ya? Hadis suruh siapa sebut Rasulullah, kau nak bagi salam. Hujah tu pun dia tak pakai, macam mana kan? Bilal gadin, Allahumma salli ala Muhammad sallallahu salam alaihi. Kita ni kan? Ha, cuma zaman-zaman dulu tuan-tuan, orang tua dulu dia semangat dia tinggi. Dia berajin ni bila selawat tu. Rajin tu rajin. Oh, payah cakap orang sini. Dia angkat semua orang tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu. Ha, dia lain, dia semangat. Macam kita lain, lama tak cukup bateri. Maklumlah bateri recharge, macam itulah. Sallallahu alaihi wasallam. Zaman tu tua makin bergogar surah tu. Semua nanai titik dia punya tanah. Betul tak kan? Dia tak ramai. Masa tu solat solat tarawih kampung tak ramai. Kan? Adalah 30 orang tak. Kan? Lepas tu pula semayang 20 rakaat. Tuan-tuan bayangkan. Tadi buka puasa makan kangkung, ikan puyuh. Bukan macam sekarang. Macam-macam tuan-tuan balun. Harapan kangkung, ikan puyuh. Makan nasi tuan-tuan. Sahu makan nasi. Gulai kepayuh. Tuan-tuan bayangkan tu. Tapi kepayuh pun mahal sekarang ni. Kepayuh tu payuh. Oh payah kan. Papaya. Makan papaya subuh-subuh. Lepih tu nak suruh tarawih. Oh tuan-tuan 20 rakaat pula. Ha, jadi dia pun angkat suruh sikit. Kita pun semangat lah ramai tu. Jadi tuan-tuan, kalau kita berkira sampai tahap tu lah pandangan kita kepada agama, memang tak usul lah tuan-tuan. Faham tak? Sebab orang-orang sekarang ni, dia baca hadis satu, dia putus satu. Baca satu, dia putus satu. Sebenarnya hadis ni berkait-kait. Hadis ni mengata macam ni, hadis ni mengata macam ni, hadis ni mengata siapa yang sebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu kena sebut salawat. Kan? Bilal sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita orang sallallahu salam alaihi. Ha, betul lah tu. Tak ada bangang pun. Nah, ulama Melayu ni tuan. Kau belajar luar negara 3 tahun 4 tahun, saya memang bangang lah. Tapi takkan lah Imam Syafi'i tu. Ha, kan, dan mazhab dia, ulama-ulama dia tak cerdik. Kalau dah sampai tu tahap kita mandang, tak usul lah tuan. Ya. Oh, apa habis ni tuan-tuan bulan puasa ni buat apa? Tuan-tuan kita canai pun tak payah lagi. Ya, tak apalah tuan-tuan. Wala yakuna musliman hatta yusliman nas min yadihi wa lisanihi. Tidak kamu jadi muslim yang hakiki itu sehingga sejahtera manusia daripada tangan engkau, mana kejahatan-kejahatan tangan kita dan lidah kita. Tengok orang lah tuan-tuan kan. Kalau orang tu baik lah. Orang tu tak ada apa-apa baik. Tapi kita susahkan dia. Kita jatuhkan marwah dia. Kita umpet-umpet dia. Kita aib-aibkan dia. Kita rosakkan harta benda dia. Kita inaya dia. Itu taklah menjadi muslim yang hakiki. Kalau kita ni declare kita ni muslim hakiki, jaga tuan. Sebab itu jangan bergaul sangat. Apabila kita bergaul, mula mencari aib. Satu daripada penyakit orang pergi masjid dengan surau, termasuk ustaz-ustaz, ialah cari aib orang. Orang ni bila berasa dia baik, biji mata dia tengok jahat orang. Selalu je tu. Kalau orang tu jahat tuan-tuan, saya tengoklah ni, saya ni sekawan kawan saya ramai orang jahat. Tuan-tuan kawan orang baik. Kalau kita tengok orang jahat dia tengok orang mata dia tengok orang baik. Kau baik, aku jahat. Tapi kalau kita dah ustaz jadi orang masjid, orang suruh orang belajar ilmu, jadi ustazah, jadi ustaz, mata kita mula tengok orang ngeli neraka. Itu pun masalah juga. Taklah semua, tapi saya tengok macam itulah. Dia
Ulama-ulama sufi dia tak macam tu kan. Ulama yang sufi dia tak macam tu. Dia sentiasa mengharapkan dia dan segala orang yang bersama dia tu syurga ya. Walaupun orang tu tak senonoh perangai. Saya ramai jumpa orang soleh ni, kalau orang tak baik jumpa dia, elok je layan dia. Tak ada dia buka aib orang tu. Tapi yalah, zaman sekarang pendedahan banyak sangat. Medsos pun macam-macam. Kadang aib keluarga, aib peribadi buka dalam tu. Lepas tu kita pula nyebar tak asal pasal. Kita pun tak faham apa konteks berlaku itu. Macam saya ni, saya mengaku tuan-tuan, memang saya jumpa orang jahat ramai. Jadi tuan-tuan tak boleh buat kerja tu, biarlah saya yang buat. Jadi tuan-tuan akan jumpa lah gambar-gambar jahat saya tu. Tapi saya maafkanlah tuan-tuan apa, atas segala pahaman tuan-tuan tu. Memang tiap malam saya maafkan je, tak ada apa tuan. Kemudian lidah kita, jangan kita menyebut benda-benda yang tak baik kepada orang Islam yang lain, kecuali bagi tujuan nasihat. Kalau nasihat tu peribadi, jumpa peribadi. Saya pun jumpa orang besar-besar tuan-tuan. Kadang-kadang cara fikir dia tu berbeza sangat. Jadi saya kena konfront dia lah. Bukan konfront depan orang ramai. Saya pergi jumpa dia kan. Siapa orang tak payahlah beritahu kan? Tapi saya sebut, saya kata apa yang dipandang itu tak betul saya. Jadi kalau kita dah cakap macam ni punya konfront, memang habislah kita tuan. Tapi itulah kewajipannya. Sebab saya ada platform tu dan saya kena jumpa orang tu, dan orang tu cakap tak betul, saya kena betulkan. Itu terpaksa lah tuan. Kena konfront lah betul-betul. Tu orang cakap Datuk Zainti ni tak tahan lama ni tu. Ya tak? Memang tak tahan lama tuan. Orang pun tak tahan saya tuan. Jadi cakap yang betul. Saya selalu pesan kepada orang Negeri Sembilan, oleh kerana saya ni jumpa Datuk Abdullah Sijang lah, dulu almarhum, ramai orang soleh yang alim-alim ni kan. Dia bagi isyarat-isyarat kat kita. Negeri Sembilan ni tuan-tuan pun sama lah, saya pun sama. Ada dua benda ni jangan usik. Kalau nak usik betul-betul sikit. Satu, usik ustaz-ustaz. Yang kedua, usik Masjid Surau. Sebab tu saya dengan Masjid Surau ni, saya tolak ansur banyak. Tuan-tuan perasan kan? Negeri Sembilan ni, tuan-tuan, bab tu dia lain sikit. Kalau salah cara nanti, inilah kita. Tu tunggak dia kan Negeri Sembilan ni. Ini pengalaman orang-orang tua, tuan-tuan. Sebab tu saya jaga juga. Saya selalu pesan benda-benda macam tu lah. Tapi orang tak nak dengar. Bila orang tak nak dengar, besok susah. Tuan-tuan tengok orang nanti. Jadi, bagi tuan-tuan yang tak ada keperluan, tak payah cakap, diam je. Kan? Macam saya, duduk dalam komiti tu, kena jumpa orang tu. Bila orang tu tak betul, tuan-tuan, takkan saya biarkan. Sebab dia bukan orang kecil. Jadi, saya kena betulkan lah. Kena cakap yang betul lah. Hikmahnya ketika berjumpa orang macam ni, cakap yang betul. Itulah hikmah dia. Tak ada cakap bodek kan, tuan-tuan. Cakap bodek tak guna. Tetapi kita yang awam ni, tak usahlah menyambung-nyambung cerita. Kan? Siapa kat muka bumi ni tak ada aib, tuan-tuan? Kat tangan? Walhal aib dia tu kadang-kadang 10% ya, daripada hidup dia. 90% tu banyak lagi benda baik. Ambil imam lah tuan. Allah, imam ni imam semayang fardu dia, imam semayang Jumaat dia, imam semayang jenazah keluarga dia. Lepas tu nikahkan keturunan dia tu. Dekat 20 orang dah nikah dalam rumah tu, dia nikahkan. Dan sekali tu imam buat hal sikit benda kecil je, habis 100 kampung tahu. Kan? Itu tu fikir kan? Itukah Muslim sejati? Tak, tak. Sebab tu kita kena tahan mulut kita tu, lelok sikit, tahan sikit.
Jangan kita. Saya sepanjang saya kerja dengan tuan, saya kalau nak tahu aib staff saya, saya tak nak. Kalau orang datang jumpa tok, sebenarnya budak ni, saya tak nak dengar dia tu. Bagi saya ialah, semua orang ada aib, semua orang dalam proses membaiki aib dia. So matter of time. Kan, betul tak? Ini adalah berkenaan dengan masa. Saya yakin semua kita ni buat silap, semua orang sedang membetulkan kesilapan. Betul tak, tuan? Tapi belum sempat betul, orang dah ngutuk, tuan. Habislah. Itu yang orang putus asa kadang-kadang. Langsung menyampah. Kan ada satu artis ke apa? Saya murtad, tuan-tuan berdosa, saya tak berdosa. Kata, ah, itu satu. Nampak tak orang putus asa macam tu? Ha? Kita memanglah dia buat silap. Tapi dalam diri dia ada iman. Cuma iman dia mental tak menyala. Kan? Bagi peluang pada mereka tu untuk baik, tak boleh ke? Yang kita henyak dia sampai dia fed up dengan Allah Ta'ala, fed up dengan agama dia, fed up dengan saudara se-Islam dia. Bahkan patutnya kita meraih, menghormati, menasihatkan dengan cara baik, kan, menyantuninya, betul kan? Sepatutnya macam itulah. Saya masa saya tugas ini dulu, penguat kuasa pun saya pesan, kamu kalau melakukan tangkapan kepada manusia kerana kesilapan-kesilapannya, jangan diaibkan. Jangan diaibkan. Tapi nak buat macam mana? Kadang-kadang wartawan, orang yang ngadu tu siap panggil wartawan. Itu tuan masalah kita. Kan? Orang yang mengadu tu dia panggil wartawan, saya siap lah. Bila dapat tu keluar berita, keluar dalam TV, keluar dalam ni. Allah tuan-tuan. Kita claim kita Muslim. Boleh tuan-tuan? So sebelum ada hayat lagi ni, 2-3 saat lagi, kita cubalah berazam untuk menjadi Muslim yang hakiki. Kita tak nyusahkan orang dengan kita, dengan tangan kita maupun lidah kita. Wala yakuna musliman hatta yakuna aliman. Orang Muslim tu tak jadi Muslim hakiki melainkan dia jadi alim yang hakiki. Maknanya mesti ada ilmu, tak mesti jadi ustaz, tuan-tuan. Ustaz ni gelaran orang yang belajar bidang keagamaan secara formal. Tetapi alim ini dulu-dulu pun macam tu kat tuan-tuan, tak ada masuk universiti pun. Tapi lebay-lebay kat kampung tu dia belajar pondok, belajar dengan ustaz tu, belajar dengan ustaz ni, akhirnya dia jadi orang alim. Yang kita ni pun saya tengok jadual kuliah masjid-masjid tuan-tuan penuh. Mana kalau tuan-tuan semua belajar daripada mula dulu lah tuan-tuan. Tuan-tuan semua ni dah dapat ijazah doktor kehormat dan ni. Punya ni. Saya cuba juga betulkan itu. Sikit-sikit lah. Tapi tak dan juga. Jadi kita belajar. Nak jadi Muslim yang hakiki kena belajar. Nak jadi mukmin yang hakiki kena jadi Muslim. Nak jadi Muslim yang hakiki kena belajar. Ilmu tiga ni tuan-tuan jangan berhenti belajar. Kita sama-sama sampai mati. Pertama, belajar ilmu Tauhid. Dr. Yusri pakar Tauhid pun dah keluar juga. Dan malang tu ni sembilan. Itu datang jumpa saya kat ofis pakai tungkat. Allah, Ustaz Dr. Yusri. Jauh pulang Kuala Kubu baru. Tapi katanya dah duduk sana dari hujung minggu balik sini. Dia naik. Saya kata ke Dr. Yusri, sabarlah. Dr. Yusri pun untuk guru saya juga tuan-tuan. Saya selalu juga belajar dengan dia dalam bilik tu. Jadi ilmu Tauhid ni belajar. Mengenal Allah Ta'ala tu belajar tuan-tuan. Biar mati kita tu standard matinya. Jangan mati huhara tak tahu Tuhan. Hari ni tuan-tuan, kita tak belajar ilmu-ilmu macam ni, kita pun tak perasan Tuhan tu siapa. Kalau orang yang belajar sifat 20 ni, selalu dia ada keyakinan dia tak tumbang. Selalunya keyakinan dia payah nak goncang. Kenapa hari ni umat
goyang tuan-tuan. Sebab dia tak tahu usul tu. Kalau tuan-tuan pergi istana, satu daripada cara hormat masuk istana ni pun tuan, cara hormat angkat sembah kan. Angkat sembah zaman dulu tak macam ni tuan. Ini British punya style. Orang Melayu macam ni kan. Tuan-tuan nak angkat sembah ni, bila masuk istana angkat ke macam mana tuan? Bila masuk istana, jumpa orang istana macam tu. Tengok-tengok dia punya chef yang keluar. Chef istana. Tuan-tuan pun. Chef tu. Apa bingai budak ni? Yang dia pun takut. Kalau tuan ku tahu kan mati aku ni. Orang kat sembah aku ni. Lepas tu dari batong ku keluar. Kenapa kita angkat sembah semua orang? Kita tak kenal raja siapa. Yang tu kita sembah semua. Betul tu kan? Jadi kalau nak angkat sombah ni masuk istana, kono-kono kona raja tuan-tuan. Ini raja apa? Pun tunggu. Oh, macam tu. Ini tak asal jumpa ya. Kan? Kadang-kadang orang tiang balai, tiang 99 tu. Cuba kita bayangkan bertahun-tahun kita semayang, tapi kita tak tahu semayang ke siapa. Sebab tak belajar ilmu tauhid tu bahaya tuan. Bahaya. Ujian paling kita takut besok masa sakaratul maut, nauzubillah, mudah-mudahan Allah lepas kita semua. Tak boleh boleh menyerupa tuan-tuan. Yang orang yang paling kita sayang tu lah datang masa tu tuan. Dan hal yang sama pun berlaku kepada barsisa. Kan? So jangan selekoh akhir ni tuan-tuan kerana kita tak ada ilmu tauhid, tak berpegang daripada awal. Dan kita tak menyebut pula tahlil tu banyak-banyak. La ilaha illallah pun tak nak baca. Dia bila itu sebut la ilaha illallah dengan ilmu, berbeza dengan la ilaha illallah dengan ilmu. Tentu kan? Ilmu ni pada dua sumber lah. Satu sumber riwayat, satu sumber Allah Ta'ala. Dua-dua tu daripada Allah Ta'ala. Tapi jalan dia tu. Jadi bila kita nyebut la ilaha illallah, terasa dalam jiwa kita sifat-sifat iftikar Allah, sifat-sifat istighna Allah. Mana Allah Ta'ala bersifat-sifat dengan sifat yang dia tak memerlukan orang lain. Dan Allah Ta'ala tu bersifat dengan sifat di mana yang lain memerlukan dia. Itu. Bila kita faham yang tuan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu orang tua-tua marin dia. Kadang-kadang dia angkat dia punya suara. Dia sampai dia punya rasa gerun tu. Dia rasa hebat Allah Ta'ala tu kan. Orang sekarang dia angkat suara, kita pun tak tahu sebab apa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Agak imam ni dia dia rendah benar lah dia tu. Allah, la ilaha illallah, la ilaha. Imam ni lambik benar masuk dia kata. Dia pun Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Betul-betul dengan itu. Dia mikir nak angkat dia. Yang kawan ni nak ta'zim, rasa hebat, dia rasa macam tu dia kan. Yang kawan ni kira nak angkat gear bagi laju. Kalau imam tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, dia tengok jam bila nak habis imam ni. Dia pun suruh tukar gear. Allah, la ilaha illallah, la ilaha. Kan. Kita ni rumah buat-buat ya. Suka buik-buik dan ialah pusako. Okey. Saya berhenti 7:35 boleh? Saya bukan dekat tuan, saya Putrajaya ni. Dulu ialah segeman. Kemudian dia kata wala yakuna aliman hatta yakuna bil ilmi amilan. Tidaklah dia tu mukmin alim sejati melainkan dia beramal dengan ilmunya. Ada orang dapat beramal secara istiqamah, ada orang tak dapat beramal secara istiqamah. Itu bergantung kepada taufik Allah Subhanahu wa Taala. Yang penting dia jadi orang yang beramal. Kalau amalan tu amalan fiqhiyah,
dia bergantung kepada keadaan. Kan? Ni kita kena faham ni orang Melayu sekalian. Kadang-kadang aula kita semayang, kadang-kadang taula kita semayang tu. Nak-nak semayang sunat. Kadang-kadang aula kita semayang pada ketika itu, kadang-kadang aula kita tak semayang. Disebabkan ada keperluan lain. Imamlah tumbang, kat depan dah terlontang. Dia cantu je. Tak ada seorang pun neng peringan kat imam tu. Dia tengok imam. Dalam kepala mikir, siapa nak ganti imam ni? Macam mana nak buat ni? Berhentilah semayang angkat orang tu. Kan? Sebab dia rasa istiqomah semayang ni hebat. Itulah masalah dia. Mengaji tak habis. Betul tuan? Cuba tuan-tuan semayang ketika perang. Kan belajar semayang perang kan? Kita takbir macam mana kan? Lepas tu, pam-pam-pam-pam peluru sampai. Macam mana tuan-tuan? Ada ke tuan-tuan? Semayang ke lah. Tak ada, bukan macam itu. Hukum fiqah dia. Hukum fiqah kata apa? Sebut so, Allahu Akbar, kita berubah semayang. Ambil senapang balik, pergi nyuruk wah pokok. Kau macam mana tuan-tuan? Kena kalau belajar ni, mam. Ajar orang semayang perang. Nampak rayu macam tak tahu ni. Besok kot ramai mati eh. Allahu Akbar, senapang depan hidung dia. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Yelah, kalau tuan-tuan nak menyorah, tak ada hal. Tapi jangan salahkan agama. Hukum fiqh dia ada kaedah dia. Mana kata ketika itu, elok berhenti semayang ke, elok terus semayang. Betul kan? Hukum fiqh ini berubah hukum dia mengikut masa dan keadaan. Macam orang perempuan sedang mengandung. Dia takut kandungan dia ada masalah. Dia tak puasa. Adakah perempuan tu berdosa? Walhal hukum asalnya wajib. Tapi dia bagi rosak keringanan. Itu hukum fiqah. Betul tuan? Macam zakat juga. Zakat tahun ni dah keluar lah. Berapa ringgit? Ringgit 9? Tak keluar lagi? Dah. 7? 7, 12? 21? 22? Saya tak bayar tahun ni kat sini. Saya belajar kat bayar kat Putrajaya. Sebab kerja kat sana. Kan? Rugi kan tuan. Berapa orang tu? Rugi tu lah. Hukum fiqah ni berubah. Tapi akhlak konsisten. Akidah konsisten. Yang berubah hukum, hukum fiqh. Cara kita beribadat tu berubah. Tapi pendirian prinsip tauhid kita tak berubah. Akhlak kita tak berubah. Sebab itu pahala banyak ke akhlak. Kan? Pahala ibadat, pahala kita ni kita banyak kutip pada akhlak kita. Bukan pada amal ibadah kita. Amal ibadah banyak mana sangat tuan. Okey. Kalau tak habis ni kita sambung lepas raya tuan ya. Kemudian dia kata wala yakuna bil ilmi amilan hatta yakuna bil ilmi amilan. Oh dia ulang-ulang kan? Hatta yakuna zahidan. Orang yang hakiki berilmu dan beramal, orang yang beramal dengan ilmu itu secara hakikinya ialah apa? Orang yang zahidan. Orang yang zahid. Orang yang zahid ni tuan-tuan, dia tak besar dunia. Ada tak dunia? Ada. Pakai kereta besar? Pakai. Pakai baju cantik? Pakai. Pakai golang rumah golang ni. Ompek papan pun sama tangan. Nak mengkuk siku pun tak boleh. Jadi bila kita tengok orang pakai rumah macam ni, oh dia ni gila dunia. Bukan. Zuhud ni macam mana rasa hati dia kepada dunia? Macam mana dia rasa?
panih ke, sajuk ke, tak rasa apa ke. Apabila kita nak tahu dalam hati kita ni besar dunia atau tidak, ialah apabila benda tu ada dengan tak ada, sama perasaan kita. Wah, ini payah tuan-tuan. Saya ni tuan-tuan, cincin ni ada seorang syekh bagi saya. Syekh tu syekh besar lah juga, saya pun tak tahu. Dia ambil, cabut cincin ni, masuk jari saya. Ni cincin saiz orang tangan Turki tuan-tuan. Boleh saya. Masuk tuan-tuan, dua jari boleh masuk. Jadi anak sebelum buat lah, MBA kotak pahit mana tu buat lah, tak boleh lah masuk. Satu hari diminta lah ke orang tuan-tuan. Umat, cemen. Saya kata takpulah, ambil lah. Tapi dalam hati berkorban dan minta-minta pulang lah balik. Sebab orang bawi kan. Tapi jangan main tuan-tuan, cakap sodap ni. Minta ada orang macam ini. Ada seorang itu sahabat saya masjid negeri. Ada kopiah macam topi tu kan. Kopiah jain gue macam topi tulis jain. Dia kata cantik lah tu kopiah ni. Ayolah mati tu kan. Kalau orang dah macam ni ni payah ni. Tapi nak motor nanti ni saya buka ni rambut saya berremos lah. Iyalah tadi ke kopiah cabut selotak tu perlu tuan. Eh tak tu tak minta. Faham macam tu saya tak pakailah. Dahlah saya macam James Bond tak pakai rambut, tak pakai apa tu. Tapi nak ngoban oi dunia ni bosal tu mati entah kan. Ah bosal. Ada sekali orang bagi saya tasbih, dia balik dia belum mosi. Ah ni kokar ni tu, ni kokar jelah, kokar. Saya ingatkan kokar tu kekal, rupa pok kayu kokar. Saya mana lah hati tu macam ni. Tengah macam ni kan. Macam kan. Cantik lah tu. Ah, sudah. Mana yang diminta berlaku ke orang tu. Kolak ke saya. Bila mati saya harap tak nak. Eh boleh ya. Tak ada. Aduh. Ya Allah. Ya Tuhan dunia besar. Dan nak buang rasa besar dunia ni. Oh payah. Dan Allahu Akbar. Macam mana nak hidup ke akhirat? Kita rasa dunia ni segala-galanya kan. Ya. Walhal bila dah bagi ke orang tu tak ada lah rasa apa lepas tu. Okey kan. Kan? Okey. Wala yakuna zahidan hatta yakuna wara'an. Dan orang ni takkan jadi zahid yang hakiki melainkan dia itu wara'. Wara' ni apa? Tak ambil, paling mudah, tak ambil yang dia tahu memang bukan dia punya. Faham tak? Itu warak lah. Maknanya tak buat sesuatu yang bukan layak dia. Ni bukan hukum fiqah. Hukum fiqah lain. Saya selalu beri contoh dulu. Kalau kita jumpa duit RM1, dekat tempat parking lah. Hukum fiqah dia suruh istihar kalau kita nak memilik duit singgit ni. Tuan-tuan pun buatlah istiharan. Setahun kan? Kalau istihar tak silap saya. Siapa ada hilang singgit di parking, sila tuntut. Kan? Dia ada lah syarat tu. Dengan syarat tahu nombor siri. Mana pula siapa tahu. Kan? Dah istihar setahun, bolehlah kita milik betul tak? Ha, ikut kaedah dia. Tapi kita tahu tak benda tu memang bukan duit kita? Tahu kan? Tahu. Maka segi ni hukumnya pun tuan. Dia ambil hukum warak. Hukum mana pun walaupun segi hukum syarak saya memang boleh ambil. Memang boleh jadi hak saya. Tetapi oleh kerana ni memang pasti bukan saya punya. Dia tak nak. Itu namanya hukum warak. Dia ada hukum katak. Ada tiga macam-macam. Hukum syarak ada, hukum warak ada, hukum katak pun ada. Hukum katak ni dilampik ikut suku dia. Wala yakuna wara'an hatta yakuna mutawadhi'an. Dia tak akan jadi orang warak hakiki melainkan dia itu jadi orang yang tawadhu'. Ha, tawadhu' pula. Tawadhu' ni apa tuan-tuan? Humble. Rendah diri. Tak payah nak rasa istimewa. Oh, payah juga tuan-tuan. Kalau kita ni tuan-tuan, dah disiapkan parking untuk kita.
Okey. Tiba-tiba parking tu orang masuk. Agak-agak macam mana? Cilanat betul. Itu dalam hati dia tuan, nombor 9. Cilanat betul. Dia bukan kata laknat. Cilanat. Dia punya sumpah. Buta orang ni parking dan ni. Betul kan tuan? Lepas tu, pergi kenuri. Kita ni orang besar. Pergi kenuri. Dia suruh dia beratur. Jatuh muka tuan-tuan. Tuan-tuan. Tak ada beri tempat special lah. Wah, kita ni datang tadi pakai drebar ni. Masuk depan pos tu, masuk. Turun loket lobby tu. Tiba-tiba suruh dia beratur. Tuan-tuan. Itu memang drop water piece tu. Ya tak? Kita rasa terhina. Jangan tuan-tuan. Itu belum orang tu. Itu belum motor-tuan. Bukan lagi orang yang tawaduk. Apatah lagi nak tawaduk dengan Allah Ta'ala. Siapa kita nak tuntut? Bahawa kita ni orang kaki semayang. Siapa kita nak declare kita ni ahli ibadah? Dia ni ahli ibadah ni. Siapa kita? Walhal, segala kebaikan yang kita buat tu, bertaufik. Dengan taufik Allah Ta'ala. Betul tak? Kalau Allah Ta'ala tak izin, tak bagi taufik, dapat kita semayang. Siapa kita dengan Allah Ta'ala kita nak besar diri, nak tunjuk kita zahir dan layak masuk syurga ni? Kan ada kisah tentang baca kan, dia declare dia ni beribadah 1,000 tahun, dia declare dia layak ahli syurga. Allah Ta'ala wafatkan dia, dudukkan dia bukan dalam neraka, kat pintu baru. Tuan-tuan, tiba-tiba rasa lapar tak? Maka dia minta makan. Malaikat pun jumpa Allah Ta'ala. Wahai Allah, orang ni nak minta makan. Allah Ta'ala kata boleh. Minta dia pahala 500 tahun ibadat dia. Sanggup ke tu? Sebab nak makan ni pasal? Macam lama so? Nak ke murtabak ni pasal? Saya pun sama tuan, kadang-kadang merayau, family, malang anak-anak tuan. Tokak kita dah tak ada dah. 500 tahun, dapat sepinggan makanan. Makan. Dah makan, dah dah go pula tuan. Nak lecikang pula. Kan? Nak minum air pula. Allah Ta'ala kata boleh. Minta 500 tahun lagi pada dia. Dah beri 500 tahun, dapat air secakir. Habis tuan, lepas tu, tak lapar lagi. Lapar, tak dahaga lagi. Dahaga, habis tu nak minta macam mana? Apa yang kita nak cagarkan lagi? 1,000 tahunnya ibadah. Ibadah orang ni 1,000 tahun bukan macam kita. Bersungguh tuan-tuan. Jadi yang kita hari ni, ibadah sikit-sikit ni, tapi kita nak claim Allah Ta'ala tu, kita lah layaknya. Lepas tu pula kita pandang orang lain semua tak layak. Itu orang tak tahu tak. Saya laju lah tuan, dah habis masa. Wala yakuna mutawadhi'an hatta yakuna 'arifan bi nafsihi. Tidak berlaku tawaduk orang tu melainkan dia tahu tentang diri dia. Macam kita lah. Kita tahu kita fakir, miskin, tak ada apa pun pada kita. Ada yang di badan kita pun kita tak boleh kawal. Bila gosok gigi tu dah kena gusi banyak daripada gigi. Walhal gigi ni dalam mulut kita, sepatut kita boleh kawal. Tak boleh kawal. Walhal nyamuk tu dalam rangka badan kita. Tapi kalau Allah nak tarik keluar, boleh kita kawal? Boleh tuan-tuan pegang nyamuk tang ubun tu? Nyamuk nak keluar ni kan? Pegang tokap ubun-ubun kita. Lekat mahu tak boleh ambil. Boleh tuan-tuan? Kalau boleh, saya nak belajar. Banyak alasan nak hidup panjang ni. Tak boleh tuan, walaupun nyamuk tu dalam badan kita. Mata kita tuan-tuan. Terlokek dalam badan mata kita. Tapi boleh kita kawal? Tak boleh kawal. Bahkan jalan ke depan tu pun kita tak boleh kawal. Apa benda yang berlaku ke depan tu kan? Keluar-keluar-keluar, selipar hilang. tak boleh kawal. Habis? Kita nak kata apa? Kalau kita ujung cari betul-betul, fahamlah kita bahawa kita ni lemah sangatlah. Ya Allah. Sebab tu kita tak boleh besar diri. Wala yakuna arifan bin nafsi hatta yakuna. Dia berulang.
hatta yakuna arifan hatta yakuna aqilan fil kalami. Tidak menjadi orang itu seorang yang mengenal dirinya, melainkan dia menjadi orang yang berfikir dalam cakapnya. Dia itulah cerita tuan-tuan tentang pangkal ni bawa katih balik semula. Barulah jadi mukmin yang hakiki. Maknanya tang cakap juga tuan-tuan. Jadi itulah kita ambil kesempatan bulan Ramadan ni, bulan yang kita kurang cakap. Kita ambil yang tiba. Bulan Ramadan ni tuan-tuan adalah bulan kita menghadkan diri kita dalam perkara yang harus. Contoh tengok tafsir dia, menahan diri daripada makan dan minum dan berseronok-seronok dengan pasangan. Betul? Makan, minum, berseronok-seronok dengan pasangan ni tuan, benda wajib ke benda harus? Benda harus. Berpuasa ni menahan diri daripada benda yang harus. Benda haram tu tak sebut dah, memang kena tahan diri. Tak puasa pun kena tahan diri. Bulan puasa ni dia tambah sikit menahan diri daripada benda harus. Boleh tuan? Saya nak beritahu diri saya dan tuan, oleh kerana benda harus inilah kita orang Melayu ni rosak. Benda harus inilah. Kita membesar-besarkan benda harus ni lah menyebabkan kita orang Melayu Islam ni rosak. Berbunuh-bunuhan, berdengki-dengkian, merosak-rosakkan, mengaib-aibkan, jatuh-menjatuhkan, cedera-mencederakan. Sebab benda yang harus. Sebab tu bulan Ramadan ni mengajar kita menjaga diri, cuba kawal daripada benda harus. Mudah-mudahan lepas Ramadan besok kita tetap macam tu juga. Kawal diri benda yang harus. Yalah, kalau tuan-tuan mampu silakan. Tapi ada kawan saya pergi makan Giant Crab, kau nama dia. Entah, saya pun tak pernah makan datang. Esei makan kocik-kocik tu yang lari sengit tu, itu yang saya makan. Ini satu cokoh tuan-tuan. 1,000 apa. Oh, ilah mati saya. Kalau saya lah beli kotam 1,000 ni dengan kulit-kulit, saya kunyah sampai hancur tu. Tapi kalau mampu tak apa tuan, mampu tak apa. Tapi ialah alangkah indahnya kalau kita makan korang ketam biasa, tetapi kita makan ketam itu dengan orang lain juga. Betul tuan? Kecuali lah tuan-tuan banyak duit, tuan-tuan belanja satu masjid ni makan ketam besar tu. Mau 6 juta malam ni. 1,000 ekor tuan. Tak ada hal. Itu benda harus. Tapi maksudnya ibadah Ramadan ni, puasa ni, mengajar kita melimitkan diri kita benda harus tu. Sebab kalau kita limitkan diri kita umat Islam dalam perkara harus, kita akan jadi umat yang maju, umat yang hebat, umat yang maju. Percaya cakap saya, kurang musuh, kurang gaduh. Boleh tuan? Orang lain tu tak apalah tuan, kita yang gaduh lah, kita cucumbur lah kan? Jangan kita gaduh-gaduh sangat benda harus. Boleh tuan? Mudah-mudahan kita sambung pada masa akan datang. Saya ingat tak ada kan lopeh gayo lah kan. Lopeh gayo pun belum tentu boleh tuan. Kan? Sama ada tuan-tuan pergi dulu atau saya pergi dulu. Kan? Saya tengok lah banyak muka baru balik ni. Muka lama dah banyak hilang, tengok-tengok. Kan? Bila orang lama tu dah hilang, maknanya saya pula jadi orang lama ni tuan. Saya ngajar masjid ni tahun 97 tu. Lalu almarhum Datuk Burhan selalu cakap, aku ngajar masjid Ampangan tu dia 25 tahun. Saya kalau saya fikir 97, 2007, 2007 boleh. Okey dah tu. Sama rekod dengan Datuk Burhan lah tu. Kalau imam nak cari ustaz lain pun okey dah tu. Kan, jadi cukup sekadar itu. Minta maaf banyak-banyak. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah dan salatul asr.